Okey. Fatimah, Hadijah semua. Ismail naik temu ni. Itu dia. Okey, kita ambil daripada zoom out sikit. Main. Ya. Fatimah. Ya. Fatimah. Ismail. Alah. Fatimah. Ismail, depan ayah main. Depan ayah. Main. Ya. Fatimah. Sayang. Hei, panas sini. Hei. Yang. Hei. Ya. Stop. Hadijah. Fatimah. Ma. Mael. Okey. Dija, tata aja. Ja, tata. Fatimah, tata. Mail. Bye. Hey. Cepat, buat sini. Seronok tak? Kalian nak? Hey, panang ayah. Seronok tak? Hey, panang sini. Seronok tak? Seronok? Ah, pergi tu. Tunggu jap. Satu, dua. Best. Satu, dua, tiga, lompat. Satu, dua, tiga. Yeay. Okay, bye.